Okay, sekarang kita nak set throttle curve. Throttle curve untuk electric power mungkin mudah sikit lah. Okay, terutama yang lain yang kau betul lah. Jadi kau tak lain tak apa. Kita pergi ni. Throttle curve. Okay, advance menu, heli. Ini footbar lah. Siapa pakai JR belajar sendiri ya. Oh, dia belajar ni. Macam tadi, kita pergi throttle curve. Kita pergi normal mode. Normally, atas sekali. Memang 100% lah. Bila kita hover, tadi kita hover plus 6 pitch tadi kat sini. Kalau kau boleh zoom, tak boleh tak apa. Plus 6 kita hover kat sini tadi is 75%. Kalau hover okey lah. Lepas tu kalau kita turun, kita balas, kita dalam maneuver, kita maneuver selalunya dekat sini je kita kan. Selalu kalau kita nak buat figure 8 dekat sini. Tapi throttle pun nak kena lebih kurang sama lah. Jadi kita ratakan, tengok point nombor 4 kita naikkan. Naikkan point nombor 4. Ini untuk EP ya. Untuk EP kita sama kan. Sebab kita main di sekitar ni, jadi kita nak throttle tu tak boleh kita tak nak dia macam tu. Itu bunyi agak menarik eh. Dan kita naikkan lah macam ni lah. Macam ni lah throttle curve untuk ni lah. Ini preferable for Seriport RC Club lah. Macam ni. Ataupun ada orang nak buat rata je kan, 75 75 75 kan pun boleh, tak ada masalah. No right or wrong. Jatuh is wrong. Okay. Pun boleh eh. Okey, tapi tak apa, kita buat balik kita punya ni macam original punya plan. Okey, macam ni pun tak apa. Betul sikit. Okey, kita pergi ada awan. Katakan ada awan ni kita pitch plus 12 dan negative 12. Katakan bagi tahu apa tu, switch tak payah tukar ke? Tak payah, ini nak set throttle je kan. Dan sekejap lagi ada awan. Dan kalau kita on sekarang, kita bang heli ni. Jadi kita pergi ada awan. Mungkin ada awan ni untuk maneuver inverted. Tapi nak save minyak lah kata orang. Throttle dia hanya 75% kata kan. Throttle dia orang cakap tak makan bateri lah. Kita letak 80% ke. Okay, ada awan lah. Ini cuma suggestion eh. Tak tidur, tak nak tidur, suka hati ya. Okay, ada one, sebab tu pitch dia pitch sama tadi. Ada one dengan ada tu pitch dia sama. Tapi kita buat ada one untuk manual yang save bateri boleh fly panjang sikit, tak perlu ganti torque. Okay, kita boleh buat 80% je total. Okay, yang bawah sekali pun 80%. Jangan pula yang bawah sekali kosong. Masa kita terbalik kan, dia kosong lah jawab dia. Okay, lepas tu ada up 2 baru kita buat untuk TikTok ke apa kan. Kita pergi ada up 2. Okay, then kita set. Kalau nak buat maneuver stick banging, ada up 2 untuk stick banging. Ada up 1 untuk sport flying. Normal mode untuk normal mode lah. Ada up 2, ada up 2 kita boleh buat 100% semua. Kita buat 100% untuk buat TikTok, nak buat laju-laju kan. Itu tak sayang bateri apa semua. Dia boleh letak 100% lah. Lepas tu duk tanya kat tadi Adapt 3 buat apa kan. Okay, kita pergi Adapt 3. Adapt 3 maybe kita just copy daripada Adapt 2 lah. Adapt 3 selalu kita pakai untuk pitch ke pitch dia 14 ke besar sikit. Tapi kita buat sama ni. Dalam setting ni kita nak senang mudahkan keadaan. Okey, dan kita pergi normal mode balik. Normal mode balik. Sekarang kita nak set ESC nak belajar, nak ajar ESC. Yang ini full throttle, yang ini low throttle. Nak ajar ESC sekarang. Okey. Kena ajar.